Umat Islam khususnya Jemaah Haji Malaysia dinasihatkan menginsafi kekurangan serta kelemahan diri sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, sekaligus meninggalkan sikap keakuan dengan menyerah sepenuh keabdian dan ketaatan hanya kepadanya. Khutbah Arafah bertajuk Umat Yang Satu disampaikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Mohd Naim Mokhtar kepada Jemaah Malaysia yang berwukuf di Bumi Arafah hari ini, menekankan kepentingan perkara itu kepada seluruh duyufur aman tanpa mengira latar belakang mereka. Mohd Naim sekaligus mengajak Jemaah Malaysia agar bersyukur kerana terpilih dalam kalangan berbilion umat Islam di dunia kini untuk menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala dan dapat menunaikan kemuncak ibadah haji dengan berwukuf di Arafah. Beliau berkata, ia adalah nikmat dan anugerah sangat besar kerana terdapat umat Islam yang sihat tubuh badan tetapi belum mampu dari segi kewangan untuk menunaikan haji. Begitu juga ada yang berkemampuan dari segi kewangan tetapi mengalami kekangan kesihatan. Beliau turut menasihati mereka agar pulang ke tanah air kelak dengan semangat baru untuk terus istiqamah menjadi hambanya yang bertakwa, sekaligus menjalani lembaran hidup baru yang suci daripada dosa dan noda. Terdahulu, Mohd Naim meluangkan masa selama kira-kira 2 jam untuk menyantuni dan beramal mesra dengan Jemaah Malaysia di Khemah Arafah dengan turut diiringi pengerusi Lembaga Tabung Haji Tan Sri Azman Mokhtar, Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Tabung Haji Syed Hamidah Syed Osman serta Ketua Rombongan Haji Malaysia Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman.